Hanya sekalian sebentar lagi berlangsung majlis penyerahan gunting daripada para penerjun kepada Yang Amat Dr. S. Ramakrishna Wakil Rasmi Yang Amat Hormat Menteri Sejahtera. Silakan. Penerjun-penerjun ini akan membawa bendera dan gemilang di Johor dan juga di Askan sebagai simbol dimikraskan Hari Bangsa 2018 peringkat di Askan. Sila berikan satu tepukan kemurah kepada penerjun kepada Kelab Sukan Udara Selatan Segamat. Sama-sama kita nantikan penerjun kedua yang akan beraksi di Segamat. Itu dia penerjun-penerjun terdiri pada Encik Muhammad Samsul bin Muhammad Amin, Encik Adi Rahman bin Haji Mati dan Encik Zaharuddin bin Zainuddin. Mereka ini aktif dalam aksi-aksi penerjunan. Dan sama-sama kita nantikan penerjun terakhir membawa bendera daerah Segamat sebagai simbolik bimbing prasmat Hari Bangsa 2018 mereka di Segamat. Sama-sama bersaksikan. Thank you.